banyak berubah. Dari papan hijau dan kapur kepada papan putih dan pen marker. Hari ini berubah lagi kepada naratif baharu, normal baharu dengan sistem yang lebih komprehensif. A proper, accurate diagnosis is half of the cure. Silakan Cikgu Sari. Terima kasih sekali lagi pada Datuk atas Siri hands-on online menerusi platform Connecting Dots Learning telah membuka ruang dan peluang kepada para pendidik berkongsi ilmu dan kemahiran secara terbuka. Cikgu bantu cikgu menjadi fokus utama kami. Memanfaatkan penggunaan digital berupaya meningkatkan pembelajaran rakan kongsi di ruang terbuka dengan masa yang fleksi. Fokus kepada learning by doing telah menghasilkan perkongsian ilmu dan kemahiran secara langsung tanpa sempadan. Di sinilah titik-titik yang terpisah berjaya dihubungkan, bukan sahaja kepada warga guru di Malaysia, malah di seluruh dunia. Saya Zalina Muhammad Tahir dan inilah Hands-on Online Session. Assalamualaikum. Meskipun berkhidmat lebih dari 30 tahun dalam dunia pendidikan, namun setiap hari ada sesuatu yang baharu yang boleh saya pelajari. Banyak yang boleh dikongsikan kepada warga pendidik. Dunia pendidikan telah banyak berubah. Dari papan hijau dan kapur kepada papan putih dan pen marker. Hari ini berubah lagi kepada naratif baharu, normal baharu dengan sistem yang lebih komprehensif. A proper, accurate diagnosis is half of the cure. Silakan Cikgu Sari. Terima kasih sekali lagi pada Datuk atas Siri hands-on online menerusi platform Connecting Dots Learning telah membuka ruang dan peluang kepada para pendidik berkongsi ilmu dan kemahiran secara terbuka. Cikgu bantu cikgu menjadi fokus utama kami. Memanfaatkan penggunaan digital berupaya meningkatkan pembelajaran rakan kongsi di ruang terbuka dengan masa yang fleksi. Fokus kepada learning by doing telah menghasilkan perkongsian ilmu dan kemahiran secara langsung tanpa sempadan. Di sinilah titik-titik yang terpisah berjaya dihubungkan, bukan sahaja kepada warga guru di Malaysia, malah di seluruh dunia. Saya Zalina Muhammad Tahir dan inilah Hands-on Online Session. Assalamualaikum. Meskipun berkhidmat lebih dari 30 tahun dalam dunia pendidikan, namun setiap hari ada sesuatu yang baharu yang boleh saya pelajari. Banyak yang boleh dikongsikan kepada warga pendidik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera saya ucapkan kepada Yang Berbahagia Datuk Dr. Mahendra Singh Nahar Singh, Coordinator Connecting Dots Learning, pembentang kita pada hari ini, rakan-rakan CDL Partners dan juga rakan-rakan guru yang setia mengikuti Connecting Dots Learning Hands-on Online Session. Sesi kali ini merupakan sesi ke-114 dan sebelum kita meneruskan dengan perkongsian kita, tidak sempurna program kita sekiranya kita tidak mendengar pesanan ilmu dari Datuk Dr. Mahendra di dalam sesi snippet seperti biasa. Oleh itu, dengan segala hormatnya, saya menjemput Datuk Dr. Mahendra Singh Nahar Singh untuk memulakan sesi kita pada petang ini. Dipersilakan.
Datuk, I think you need to on your, yeah. Ya, now, okay. Saya baru dapat dibenarkan untuk unmute oleh Okay. admin. Right. Terima kasih dan selamat petang semua. Terima kasih Cikgu Emily kerana sudi jadi moderator pada hari ini. Tuan-tuan dan puan-puan, saya mengalu-alukan kehadiran tuan-tuan dan puan-puan untuk sesi kita pada petang ini, petang untuk sesi snippet ini. Dan tajuk yang saya pilih dalam beberapa siri yang kebelakangan ini banyak saya fokus kepada kepimpinan. Dan untuk kepimpinan kali ini saya fokus kepada path goal theory. Bagaimana kita mengambil satu tindakan sebagai pemimpin untuk menyokong anak buah kita melihat mengikut keadaan semasa atau situasi semasa. So, path goal theory ni dia akan melihat daripada 4 perspektif style kepimpinan. So, mari kita lihat pada slide yang pertama. Slide yang pertama ni adalah apa yang saya sebut pada minggu lepas, the 7 traits of great leaders ya. Yang pertama, ini sebagai satu imbas kembali kepada apa yang kita fikir, yang saya kongsikan minggu lepas. Seorang pemimpin ni dia mesti sentiasa mempunyai satu tabiat yang positif, satu tenaga yang positif, satu sikap yang proaktif. Dia mengagihkan atau delegasikan peranan atau tugasan kepada anak buah dia sepenuhnya. Dan beliau mudah didekati, dia approachable. Yang kelima, dia tidak akan mengharapkan sesuatu daripada anak buah dia kalau dia sendiri tidak akan melakukannya, kalau dia dalam keadaan yang sama. So, kalau dia mengharapkan sesuatu daripada anak buah, sudah pastinya dia sendiri pun sedia melakukannya. Dan ada kesilapan di sini, they are accountable, bukan approachable. They are accountable. Dia mengambil tanggungjawab tentang apa jua dia lakukan. Ini adalah satu ciri atau trait yang sangat penting bagi seorang pemimpin. Dia mesti accountable untuk apa jua yang berlaku dalam organisasi beliau. Dan yang ketujuh, beliau decisive. Sedia membuat keputusan. Yang penting membuat keputusan. Maupun keputusan itu tepat atau kurang tepat, itu tidak menjadi satu perkara yang kita harus pertikaikan. Yang penting ialah untuk membuat keputusan. Of course, bagi seorang pemimpin, dia akan mengambil kira pelbagai perkara sebelum dia membuat sesuatu keputusan. Tapi pemimpin yang tidak berani nak membuat keputusan akan tidak dapat meletakkan satu arah bagi organisasi yang beliau pimpin. So, membuat keputusan ini adalah satu ciri atau trait yang sangat penting. Next slide, please. So, tuan-tuan dan puan-puan, kembali kepada path goal leadership theory yang diasaskan oleh Martin Evans dan Robert House. Ya. Dia mengaitkan style kepimpinan dengan faktor kontingensi atau faktor situasi semasa dengan apa yang dihasratkan, outcome dia. Dan premis untuk path goal theory, apa asasnya? Asasnya ialah seorang pemimpin mesti membantu anak buahnya untuk mencapai matlamat dan juga mengurangkan apa jua rintangan dan kekangan dalam mencapai kejayaan bagi organisasi. Pemimpin perlu mengikhtiarkan kalau perlu berlaku perubahan tingkah laku supaya ia sesuai dengan situasi semasa. So, ini adalah satu ciri yang penting bagaimana beliau menyesuaikan situasi dengan ciri-ciri kepimpinan. So, tuan-tuan dan puan-puan, seperti saya sebut tadi, dalam path goal theory ini, tugas seorang pemimpin adalah untuk membantu, mengarah, membimbing dan juga melatih anak buah dia ke arah mencapai satu matlamat.
Dan bagi seorang pemimpin, dia akan menilai dan juga meneliti ciri-ciri anak buah dia dan sesuaikan style kepimpinan dengan situasi tersebut. Jangan lupa, dia akan melihat tugasan, dia akan melihat ciri-ciri yang ada pada anak buah dia dan kaitkannya dengan style kepimpinan. Teori ini berdiri di atas asas bahawa style yang sesuai dengan ciri-ciri situasi tersebut. Kita akan cari style yang paling sesuai dengan keadaan semasa, dengan faktor-faktor contingency. Next slide, please. So, kalau kita lihat teori path goal ini secara keseluruhan, kalau situasinya merupakan di mana seseorang kurang, anak buah itu kurang keyakinan, maka style kepimpinan yang akan kita gunakan adalah berbentuk supportive, menyokong. Untuk apa hasratnya? Untuk menambah keyakinan anak buah supaya dia dapat menyelesaikan tugasan. So, memberi keyakinan ini adalah satu tugasan penting atau hasrat penting pemimpin yang mempunyai style supportive atau style yang menyokong anak buah. Dan sekiranya itu berlaku, maka hasilnya apa? Anak buah akan melipat gandakan usaha. Sudah pastinya akan ada kepuasan kerja dan juga dari segi prestasi kerja dan tidak ada banyak rungutan. Kalau kita gunakan pendekatan supportive atau berbentuk sokongan. Kalaulah situasi yang kedua, tidak ada cabaran kerja. Kalau kita tidak ada cabaran kerja di tempat kerja, maka style kepimpinan harus berbentuk untuk mencapai sesuatu daripada melakukan tugasan itu, achievement oriented, untuk mencapai hasrat atau matlamat, untuk menyelesaikan tugasan. So, dalam situasi ini akan diletakkan satu ketetapan apa yang perlu dicapai dan matlamat yang boleh dicapai. Bukannya tidak terlalu susah. Ya. Dan hasratnya sudah pastinya ada prestasinya akan meningkat dan ada kepuasan kerja yang lebih menyerlah. Yang ketiga, kalaulah tidak ada prosedur yang tepat dan juga keputusan yang tidak tepat atau keputusan yang kurang sesuai, maka kita harus menggunakan ciri atau style kepimpinan yang melibatkan aspek pelibatan anak buah. So, bila kita melibatkan anak buah dalam organisasi, maka kita boleh terima cadangan mereka dan kita libatkan mereka dalam proses membuat keputusan. Kita menghormati pengalaman mereka, kita menghormati kepakaran mereka. Sebagai pemimpin tidak semestinya kita mempunyai segala kepakarannya. So, kalau itu berlaku, maka hasilnya sudah pastinya prestasi kerja meningkat dan juga kepuasan kerja akan meningkat dan tidak ada banyak perubahan kepada atau pertukaran dari segi pekerja kita. Tidak ramai yang minta tukar atau berhenti kerja dan sebagainya. Nah, situasi yang keempat, kalau tugasan yang kita beri itu adalah satu tugasan yang memang sesuatu yang sukar atau kompleks, tidak jelas, tidak terang. Maka dalam situasi sebegini, situasi kepimpinan yang kita akan gunakan adalah yang boleh memimpin, yang boleh membimbing, direktif. Kita tunjuk arah,
dan hala tuju untuk mendapatkan hasil kerja yang terbaik. So dalam directive approach ini sudah pastinya akan berlaku prestasi kerja yang lebih menyerlah, okay, dan juga kepuasan kerja yang lebih menyerlah. Next slide please. So jangan lupa bagi seorang pemimpin 4 style ini supportive. Can we go back to the previous? Supportive atau yang berbentuk pencapaian. Yang ketiga perlibatan dan yang keempat sebagai satu hala tuju, directive atau menunjuk arah. Next slide please. So tuan-tuan dan puan-puan, kalau jadi directive leader ni, kita sentiasa akan memberi pesanan kepada anak buah apa yang sepatutnya mereka lakukan dengan tepat dan bagaimana mereka dapat lakukan. Dan kita letakkan satu tarikh di mana tugas itu perlu diselesaikan. Itu yang directive leaders. Mereka akan menggunakan pendekatan sebegitu. Kalau participative leader atau yang mengutarakan perlibatan, dia lebih akan mengutamakan kolaborasi. Dia akan melibatkan anak buah dalam membuat keputusan. Dia sentiasa akan mengharapkan idea dan input daripada anak buah. Dan lepas mengambil kira semua maklumat ni, beliau akan membuat keputusan. So, pemimpin tersebut ialah participative leader. Pendekatan itu yang beliau akan gunakan. Yang ketiga ialah supportive. Apakah ciri atau style ini? Mereka adalah yang mudah didekati, seperti rakan. Mereka bertindak sebagai rakan dan mereka sentiasa menunjukkan keprihatinan terhadap anak buah mereka. Mereka mudah didekati dan mereka akan cuba buat yang terbaik untuk anak buah dalam mencapai matlamat kerja. Dan yang berbentuk pencapaian, kepimpinan berbentuk pencapaian ini, dia akan ke arah mencapai prestasi cemerlang secara berterusan, iaitu dia akan mengamalkan Kaizen, continuous improvement. Dia akan letak satu asas TOV dan apa yang beliau harapkan dalam jangka masa daripada take off value atau baseline itu. So, cuba fikirkan apakah pendekatan yang terbaik untuk digunakan. Ya. So, directive leadership, supportive leadership, participative leadership atau achievement oriented leadership. Next slide please. So tuan-tuan dan puan-puan, ini rumusan daripada itu. Saya rasa cuba fikirkan pendekatan yang mana yang hendak digunakan, directive, supportive, participative atau achievement oriented leadership. Next slide please. So tuan-tuan dan puan-puan, itu 4 style kepimpinan dalam path goal theory ini, dan lihatlah apakah pendekatan yang hendak digunakan dalam yang kita nak amalkan dalam organisasi kita. Kalau anda pemimpin, anda boleh lihat apakah pendekatan yang nak digunakan, dan kalau anda seorang subordinate dalam organisasi, maka anda boleh lihat apakah pendekatan yang digunakan oleh pemimpin anda. So tuan-tuan dan puan-puan, no one can hand you experience, but they can hand you a book. Ilmu kita boleh dapat daripada pelbagai sumber, termasuk daripada buku, makalah, majalah dan juga daripada situasi atau intellectual discourse kita dengan rakan. So tuan-tuan dan puan-puan, remember, reading is thinking. If a child can't learn the way we teach, maybe we should teach the way they learn. Itu saja daripada saya untuk hari ini. Sekian, terima kasih.
Terima kasih banyak Datuk Dr. Mahendra atas perkongsian yang sangat bermanfaat untuk kita semua pada petang ini, guru-guru. Path Goal Theory berdasarkan 7 traits of good leaders. Kerana sebagai guru kita perlu persiapkan diri towards becoming potential leader. Ya Datuk? Sebagai seorang pemimpin, banyak perkara yang kita perlu ambil kira untuk membuat sesuatu keputusan serta pendekatan dalam penyelesaian sesuatu masalah. Di sini kita dapat lihat peranan seorang pemimpin itu sangat penting dalam menghidupkan sesuatu organisasi untuk prestasi kerja yang lebih menyerlah. Begitu juga dalam profession keguruan. Betul tak Datuk? Ya. Kita harus lihat apakah style yang kita nak gunakan. Adakah partisipatif, directional, yang kita akan harapkan daripada situasi di tempat kerja kita. So, ini adalah terpulang kepada pemimpin dalam organisasi, tengok situasi dan ciri-ciri apakah style yang akan digunakan mengikut tugasan yang ada dalam organisasi kita. Ya, cikgu ya, kita perlu melihat apa approach yang kita perlu ambil. Ya, untuk itu kita akan meneruskan dengan sesi kita pada petang ini. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua sekali lagi. Selamat datang ke CDL Hands-on Online Session. Saya Cikgu Emily Syafira Zamrud, moderator untuk sesi kita pada hari ini. Dan untuk pengetahuan semua, pada petang ini kita berada di siri yang ke-114. Terima kasih kerana masih setia bersama CDL. Kita tahu bahawa lusa adalah perayaan Deepavali, jadi saya ingin mengucapkan selamat menyambut Deepavali kepada rakan-rakan yang akan menyambut Deepavali. Saya rasa Datuk Dr. Mahendra juga akan menyambut Ya, Deepavali. saya lupa tadi Ya. Emily, terlalu Ya, terlibat happy dengan Deepavali to you, Datuk. ya, saya pun nak ucapkan selamat Hari Deepavali kepada semua uh, ahli yang ikuti program kita pada setiap hari Jumaat dan hari-hari yang lain. Selamat Hari Deepavali, walaupun kalau tak dapat bersama dengan kita pada hari ini. Terima kasih, Dan Datuk. untuk yang lain, selamat bercuti untuk 4 hari. Terima kasih, Datuk. Dan sebelum saya memperkenalkan penyampai kita pada petang ini, ingin saya bacakan sedikit tentang CDL Hands-on Online Session. Objektif program kita adalah untuk berkongsi ilmu dan kemahiran, dan yang kedua adalah untuk membangunkan kompetensi guru. Yang ketiga, meningkatkan keupayaan dan juga membina jalinan dan jaringan yang berterusan. Peserta hendaklah mendaftar sebagai pelanggan di CDL. Pendaftaran adalah percuma dan peserta akan mendapat jemputan melalui email yang akan disertakan semasa mendaftar. Serta perkongsian berlangsung pada setiap hari Jumaat selama 1,5 jam bermula pada pukul 2.50 petang sehingga 4.30 petang, dan perkongsian adalah secara hands-on. Sijil akan disediakan menerusi pautan yang akan diberi pada akhir sesi perkongsian. Sekarang kita akan teruskan untuk sesi kita pada hari ini. Siapakah guru pakar kita pada petang ini? Pada hari ini kita ada 2 orang pembentang. Saya perkenalkan pembentang kita yang pertama adalah Cikgu Ika Liana binti Khalid, yang merupakan guru pakar CDL yang sedang menjalankan pengajian PhD di Universiti Malaya buat masa ini. Ada sikit biodata daripada Cikgu Ika ke? Assalamualaikum. Dengar tak suara? Dengar. Okey. Ada. Okey. Terus ke? Ya. Teacher M? Dan kita ada seorang lagi. Sebelum Cikgu Ika perkenalkan dia, mungkin saya akan perkenalkan seorang lagi. Kita ada penampilan khas istimewa pada petang ini, iaitu Dr. Ahmad Muhaimin bin Mat Jusoh. Dia tak buka lagi dia punya video tu. Dia punya kamera tu. Okey. Assalamualaikum. Ada slide sharing ke untuk biodata dan sebagainya? Ada. Lepas ni saya akan share bulletin saya. Okey. Alright.
Dan sekarang saya persilakan Cikgu Ika untuk meneruskan sesi kita pada petang ini. Dipersilakan. Sebab saya Baiklah. pasti tentu ramai yang tak sabar mendengar perkongsian kita yang akan memperbincangkan tentang journey towards Master and PhD yang akan dikupas bermula dari bilik darjah sehingga ke peringkat tertinggi Menara Gading. Betul tak Cikgu Ika? Satu pengalaman boleh saya katakan sangat panjang dan sangat luas. A lifelong learning experience. Apa-apa pun mari kita sama-sama dengar apakah rahsia yang akan dikongsikan oleh penyampai kita pada hari ini. Cikgu Ika Liana dan juga Dr. Ahmad Muhaimin. Dipersilakan. Baiklah, terima kasih Teacher Emily. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera, selamat petang kepada guru-guru yang berada pada hari ini. Jadi saya dah lama tak join CD apa ni, menjadi bentang untuk CDL ni, jadi cari latar belakang pun tak jumpa dah. Okey, jadi ini adalah perkongsian saya yang keempat dalam CDL. Alhamdulillah, dan masih lagi diberi kepercayaan oleh koordinator Dr. Zalina untuk membuat perkongsian. Jadi perkongsian saya pada kali ini adalah lain sikit daripada sebelum ini. Sebelum ni kita lebih pada hands on, tapi kali ini adalah lebih kepada sharing pengalaman sendiri. Seperti kata tadi, Teacher Emily kata tadi, untuk perjalanan ni saya rasa saya tak berapa layak lagi nak cerita sepenuhnya kerana saya belum dapat lagi pun PhD. Boleh berkongsi sedikit. Nanti yang selebihnya Dr. Ahmad Muhaimin lah yang akan menceritakan pengalaman beliau, journey dia daripada bermula hinggalah sehingga dia mendapat PhD. Jadi untuk saya pada pada petang ini, iaitu tajuknya ialah lifelong learning. Okay, lifelong learning ni sebenarnya sebelum saya menjadi menyambung pelajaran, saya tak pernah dengar pun lifelong learning ni. Okey, Teacher Emily pernah dengar tak? Pernah dengar juga lifelong learning. Saya tahu Okey, ilmu seumur hidup lah rasanya. Lifelong. Okey, saya kan nampaknya terlalu sibuk di sekolah sehingga tidak tahu pun lifelong learning, tak pernah dengar pun. Sehingga saya masuk SEM 1 di mana rakan sebelah saya di kelas kualitatif tajuk kajiannya ialah lifelong learning. So, apalah lifelong learning? Tapi dia punya tajuk tu pembelajaran sepanjang hayat. Nanti pembelajaran sepanjang hayat. Jadi bila dia cakap lifelong learning, oh inilah tajuk dia. Jadi bila saya di Dr. Zalina menyuruh saya buat sharing, terfikirlah. Jadi PhD ni pun sejenis lifelong learning, pembelajaran sepanjang hayat. Jadi kat situ saya letaklah learn more kan, learn more, belajar lagi. Jadi seterusnya kita terus pergilah apa itu lifelong learning ataupun pembelajaran sepanjang hayat. Okay, lifelong learning is the continuing development of knowledge and skills that people experience throughout your life. Kiranya pembelajaran kita menambah ilmu, okay, menambah skill, kemahiran ataupun kita punya experience, okay, sepanjang hidup kita. Okay, dan dia tidak semestinya rupanya, bila saya dah kita go through, tidak semestinya dalam bentuk formal. Okay, tapi pada hari ini dalam kondisi saya sekarang, pengalaman saya sekarang, saya hendak berkongsi bagaimana perjalanan saya menyambung pelajaran peringkat Dr. Falsafah. Jadi inilah dia lifelong learning bagi dalam bahasa Melayu, pembelajaran sepanjang hayat. Sepanjang hayat tu selagi kita hidup, kita perlu belajar. Kalau Rasulullah SAW pun suruh menuntut ilmu sehingga ke negeri China, ke negara China. Sedangkan Rasulullah tu pun tak pernah sampai pun negara China kan. Mekah dengan China tu jauh pada zaman tu. Tapi Rasulullah dah cakap dah, maksudnya perjalanan tu sangat panjang. Kita tak boleh berhenti stop sampai kita akhir hayat kita. Okey. Kenapa? Apa sebab kita perlu belajar sepanjang hayat? Okay, ada dua sebab. Satu sebab disebabkan personal development. Satu lagi is for professional development. Okay, personal development ni, okay, kalau personal development ni untuk pembangunan untuk diri sendiri. Okay, ada sebab untuk diri sendiri dan juga untuk profesional ni atas kerjaya kita. Ada sebab kita menyambung pelajaran kita. Okay. Saya pergi dengan lebih detail tentang personal development ni.
personal development, iaitu satu, iaitu increase knowledge or skills in a hobby. Jadi personal lifelong learning ni dia tidak semestinya dalam bentuk kita perlu sambung belajar degree ke, master ke, PhD ke. Dia adalah satu bentuk pembelajaran yang tidak formal juga. Okay? Jadi sebagai kita seorang cikgu, kita tidak semestinya tertutup dengan ilmu kita saja. Okay, jadi kita boleh belajar benda yang lain daripada bidang kita. Okay, untuk kita tambahkan kemahiran kita. Contohnya macam saya suka masak. Okay, saya suka masak. Jadi hobi saya masak. Jadi saya selalu juga melihat resepi-resepi. Okay, tambahan macam semalam saya nak masak mac and cheese. Okay, before ni I'm using Prego. So lepas ni rasa bersalah pula. Prego tu bukannya sebab ni, saya rasa dia dengan saya tengok ada kandungan MSG dalam tu kan. Jadi macam rasa tak sedap nak bagi anak. Cubalah Google kan. Okay, cara nak masak mac and cheese dengan menggunakan sendirilah bahan, memang betul-betul guna cheese yang betul. Okay, sebab kat luar ni pun kadang-kadang ada yang cheese yang, jadi itu kita belajar. Okay, nak masak mac and cheese ada guna cheese yang macam ni cara dia. Okay, kita kurangkan garam sebab cheese dah masin. Itu semua pembelajaran yang di luar daripada bidang kita. Okay, kemudian kita learn a new skill that enhance your life. Contohnya macam kita suka bersukan ke, macam memanah ke, something yang different from our field. Okay, memanah, main badminton, swimming ke, okay. Dan seterusnya learn how to interact with people better. Okay, kita boleh juga belajar, kalau macam saya kan, my English is not good, so saya ambil peluang ini untuk saya sama masa-masa belajar ni untuk to improve my English, okay, supaya saya dapat interact dengan pelajar yang bukan daripada Malaysia. Dan saya terpaksa hadapinya, okay, sekarang ni. Okay, saya terpaksa hadapinya kerana persekitaran saya juga ramai yang bukan daripada Malaysia. Dan seterusnya, learn how to take care of yourself. Kita juga boleh belajar, okay, mencari ilmu, menambah ilmu untuk kita nak sayang diri kita lah, untuk kita take care of ourselves. Contohnya waktu kita macam mana nak cantikkan kulit muka kita kan. Ini semua healing tau. Healing selain daripada bidang kerja kita sebagai cikgu. Dan juga kalau kita macam sebagai kita orang Muslim kan, kita boleh tambah ilmu lagi untuk mendalami ilmu agama, okay, ilmu yang lain. Itu adalah personal development. Kenapa lifelong learning ni? Okay, untuk diri sendiri. Seterusnya, professional development. Okay, professional development to get into position they desire. Okay, so kadang-kadang kita setengah kita ni kita sambung belajar. Okay, kita sambung belajar master ke degree, kita ada sebab tertentu. Contoh, untuk kerjaya kita lah. Okay, contoh, if you want to be an SIC+, okay, you kena tahu untuk nak jadi SIC+, contohnya, you kena menjadi, at least you must have degree at least. Lepas tu, you kena mohon untuk jadi guru cemerlang. Okay, jadi you kena belajar. Dan selepas itu, barulah you boleh dapat jadi SIC+, contoh. Okay, atau you nak jadi ketua bidang di sekolah menengah. Ya, ada step-step dia yang you kena follow. Okay, so itu yang menyebabkan kita sambung lagi. Okay, dan selalunya lah saya rasa sekarang ni pun cikgu-cikgu di sekolah rendah, di sekolah menengah memang banyak lah. Waktu saya telah menjadi cikgu sejak 2004, hampir dah 19-20 tahun. Jadi pada waktu itu di sekolah rendah master memang tak ada lah. Okay, sangat tak jumpa lagi. Tapi di sekolah menengah memang ramai yang dah ada master. Okay, dan jadi pada waktu itu jadi macam kalau kita nak belajar, kalau di sekolah rendah tu paling-paling pun banyak yang CDL lagi, CDL dan diploma perguruan. Okay, jadi degree pun tak banyak lagi pada waktu itu. Dan waktu saya melapu diri sebagai seorang guru, waktu tu ramai cikgu-cikgu yang lama atau veteran terpaksa menyambung pelajaran, PKPG ke macam tu untuk sambung degree. Ini cikgu sekolah rendah lah, cikgu sekolah menengah memang
memang ada degree ijazah di sekolah rendah ni. Jadi itulah yang kita kata mereka terpaksa belajar, okay, untuk kita punya pembangunan kerjaya kita, okay, to get into position yang kita nak. Okay, kalau kita target lah kita nak jadi pengarah nanti kan, takkanlah pengarah, at least kita kenalah ada sekurang-kurangnya. Sekarang ni master pun, sekarang master dah jadi banyak kan, dah jadi ramai dah yang cikgu yang dah ada master, betul tak Cikgu Emily? Kalau di sekolah menengah kan, Teacher Emily di sekolah menengah. Jadi di sekolah rendah pun sama. Rakan-rakan sebelum saya keluar pun ramai dah di sekolah rendah yang ada master lah. Macam bila tanya kenapa buat master, suka. Atau padahal tanggung sendiri tu, okay, tanggung sendiri, tak dia bukan dibiayai tapi suka nak sambung. Dan jika cikgu-cikgu yang baru yang ada kat dalam sini, kalau cikgu-cikgu yang lama yang menyambung pelajaran ke peringkat master, kita tidak ada special pun, okay? Tak ada kenaikan gaji ke, okay, tak ada yang special. Jadi cikgu-cikgu yang sambung belajar semasa dia bekerja tu, okay, mereka tu memang saya kata memang sanggup lah, memang kita boleh salute dia, sanggup berhabis duit untuk lifelong learning, untuk diri sendiri juga. Dan saya pasti juga bukan semua tu yang sambung tu nak jadi pengarah pun, tak pun, okay? Bukan nak jadi pengarah ke, kalau semua orang nak jadi pengarah siapa pula penuh pula kan. Jadi mereka belajar untuk diri sendiri, okay? Untuk kepuasan sendiri, okay? Dr. Muhaimin pun dah senyum-senyum kan. Nanti kita dengar sharing daripada dia. Okay. So how to adopt lifelong learning ni? Macam mana kita nak adopt dengan untuk kita nak amalkan supaya kita ni menjadi individu yang rajin belajar, sentiasa nak belajar, bukan sahaja belajar secara yang formal. Hari-hari kita belajar sebenarnya tahu, hari-hari kita belajar. Even kita belajar tu yang benda yang kecil. Contohnya kita belajar new apps. Okay, kalau saya sekarang ni boleh katakan saya sentiasa belajar daripada cikgu-cikgu yang muda-muda ni, daripada saya belajar dengan apps nak apa untuk AI ni, AI, okay. Jadi mereka ni tak lukit tak ajar. Sama juga dengan yang lain-lain lah, new apps apa tu lagi, kita macam saya cakap tadi, saya belajar macam mana nak masak, learning how to cook something new. Okay, baru-baru ni juga dalam minggu ni saya belajar cara nak buat sausage ayam, kan, atas kesedaran kita nak makan yang lebih selamat untuk anak kita. Itu satu motivasi lah, kita nak bagi makan kepada keluarga kita makanan yang berkhasiat. Kita nak kurangkan dia, mesti kita kena cari effort, kita kena pergi Google macam mana nak buat sausage sendiri. Boleh, ada rupanya. Okay, jadi itu juga satu lifelong learning lah, pembelajaran. Okay, so sekarang ni bagaimana tadi nak mengamalkan lifelong learning? First, kita recognizing lah your interest and goal. Kita kenal pasti dulu apa yang kita suka, ataupun apa yang kita minat, apa tujuan kita, okay, goal kita. Jadi kalau dekat sini, okay, contohnya kalau macam target, okay, contohnya kalau target saya kan sebenarnya Teacher Emily, saya seorang guru yang sejak daripada degree lagi saya suka dengan alam sekitar. Okay, saya suka dengan alam sekitar. Jadi semasa degree saya tak pernah terfikir untuk jadi seorang cikgu. Okay, tak pernah terfikir. Jadi saya punya bidang ialah biology, environment. Jadi setelah mungkin saya direzekikan menjadi seorang guru, seterus saja, okay, kerana ibu saya juga seorang guru, dia suruh ambil borang, saya isi borang, tak sangka pula dapat, okay. Dan jadi tapi walaupun saya menjadi guru sains, walaupun bila saya ambil guru sains, tapi saya rasa macam okay, kat mana saya nak ajar, nak teruskan minat saya dalam environment ni, okay. Tapi sebenarnya bila kita dah masukkan dengan asal yang tak suka jadi cikgu tu, bila saya tengok balik kat dalam sains ni, okay, boleh, banyaklah. Tapi saya terhad kerana di sekolah rendah. Sekolah rendah dia punya silibusnya terhad, jadi saya cuba sedaya upaya untuk selitkan elemen alam sekitar. Jadi kalau macam tu kan, macam mana kita nak belajar secara berterusan ni, kita kena, walaupun saya sekarang ni saya tetap lagi goal saya untuk environment. Okay, untuk meningkatkan kesedaran kepada murid saya, even di dalam rumah saya juga, untuk diri saya sendiri,
tentang kesedaran tentang alam sekitar. Jadi itu goal saya. Okay. Kemudian make a list of what you would like to learn. Okay. Selepas kita dah ada kita punya target, kita ada kita punya passion kita. Okay. So kita pula listkan pula apa yang kita nak capai, apa yang kita nak dapat tu daripada contohnya environment tadi. Okay, kita list macam mana nak pastikan murid saya environmental literate. Okay, dalam rumah saya ni anak-anak saya semua environmental literate, contohnya macam tu. So saya kena list lah. Okay, list. Dan juga mungkin, dan alhamdulillah lah untuk saya pula, saya dapat pula sambung belajar dalam bidang master environment. Okay, walaupun saya menjadi seorang cikgu, saya rupanya bila saya masuk, saya dapat juga bidang master yang environment. Dan alhamdulillah PhD saya pun environment. Jadi saya tanpa saya sangka pembelajaran saya itu berterusan rupanya sebenarnya. Okay. Dan kemudian bila kita dah listkan what you would like to learn, okay, kita verify how we would like to get involved and the resources available. Kita kena tahulah mana kita nak dapat sumber-sumber itu pula. Okay, kita kena consider. Okay, kalau sekarang ni contoh kalau let's say kalau murid suka, kalau kita macam saya tadi, saya suka dengan environment, saya nak tahu apa terkini tentang environment, saya boleh cari daripada pembacaan buku, okay, pada blog, daripada magazine, daripada internet, kan, banyak lagi. Dan alhamdulillah bila saya sambung PhD pula, saya ada peluang untuk baca artikel. Okay, yang sebelumnya saya tak pernah pun nak baca artikel. Okay, lepas tu bila kita masuk di universiti pula, kita ada kelebihan untuk baca artikel-artikel yang berbayar. Contohnya, jadi yang bukan percuma. Jadi itu peluang-peluang boleh saya menambah ilmu. Okay, dan kemudian structure the learning goal in your life. Okay, kita plankan kita punya goal tadi supaya kita dapat capai. Okay, akhir sekali bila kita dah listkan, kita dah ada passion, kita kena commit lah dengan apa yang kita telah set as a goal tadi. Okay, so this would be the final and severe step forward untuk kita capai kita punya goal kita. Okay, kita tengok jam juga sebab saya janji dengan Dr. Muhaimin saya sharing 45 minit. Okay, jadi lifelong learning ni dia ada 3 jenis. Okay, formal, non-formal dan informal. Okay, formal biasalah. Okay, full time educational. Saya pasti semua cikgu dalam ni telah melalui pembelajaran secara formal. Okay, dan formal ni maksudnya dia berstruktur lah. Okay, dan di bawah satu organisasi macam KPM ke universiti. Okay, school, college, university. Contohnya diploma, degree, master, PhD. Okay, yang ini yang akan saya sharing sebentar lagi sekejap. Okay, non-formal pula kita boleh, inilah complementary learning. Okay, tambahan kepada ilmu-ilmu kita yang ada tadi. Okay, kalau kita seorang cikgu, kita boleh menyertai banyak bengkel. Saya masih lagi mengikuti rakan-rakan guru dalam Facebook. Saya tengok sekarang semakin galak cikgu-cikgu keluar berbengkel, pergi inovasi. Saya rasa macam jealous sangat. Okay, di waktu saya keluar, waktu itulah ramai sangat macam-macam bengkel. Jadi itu bukan rezeki saya. Allah bagi saya rezeki sambung belajar. Jadi rezeki tu rezeki kawan-kawan. Jadi, saya geram dia tengok kan inovasi kan baru-baru ni di UPSI saya baru tengok. Lepas tu ada Malaysia Teacher Prize. Lepas tu kat situ ada juga inovasi kan kita tengok kan rakan-rakan guru. Jadi itu semua bila siapa-siapa cikgu yang pergi datang untuk melihat workshop ke seminar yang macam itulah satu lifelong learning yang tanpa kita perasan pun kita dapat ilmu. Okay, untuk kita tambahkan skill kita dan juga capabilities kita. Okay, itu dipanggil non-formal. Tapi masih lagi dia berstruktur. Okay, bengkel tu disediakan oleh KPM, jabatan. Okay. Dan satu lagi informal lah, ni yang saya cakap informal ni. Maksudnya dia tak boleh belajar di mana-mana. Belajar di mana-mana, unstructured. Okay. Dan juga dia self-directed learning. Okay. Dia juga untuk sendirilah macam kita cakap tadi, contohnya kita nak belajar makeup pun boleh juga kan, nak belajar makeup, lagi nak belajar apa tadi, apa lagi Dr. Muhaimin saja je nak bagi dia bercakap juga kan, saya seorang je bercakap kan,
boleh Contoh, belajar contoh. cara-cara untuk mencari maklumat, sebab sekarang ni kalau kita dapat lihat zaman teknologi, kita memang berada pada zaman yang mana maklumat itu terlalu banyak, dan macam mana kita nak mencari maklumat yang tepat, macam mana kita ingin menyusun maklumat berkenaan supaya ianya dapat berstruktur dan tidak bercelaru dari satu kategori kepada kategori yang berbeza. Itu salah satu skill sekarang, big data. Ya, tu big data kan. Okey, ini adalah 3. Terima kasih Dr. Muhammad. Okey, yang ini adalah 3 lah. Jadi, tapi untuk hari ini perkongsian saya kepada formal iaitu PhD ni. Okey. Oh, sorry, dia patah balik. Ni baru saya nak perkenalkan diri saya tadi. Belum lagi kenal kan. Jadi kepada rakan-rakan yang lain, ni saya cikgu kalian kali. Inilah perjalanan pelajar saya, iaitu daripada 2002. Okey. Sekejap saya. Ijazah Sarjana Muda Kepujian Biologi Sumber Alam Sekitar. Lepas tu 2003 saya menyambung KPLI di Mata Perguruan Temenggung Ibrahim. Kemudian pada 2011 tu saya habis. 2009 tu saya menyambung pelajaran ke peringkat sarjana sains di UPM, Pendidikan Alam Sekitar. Okey, tapi ini di bawah Fakulti Alam Sekitar lah, bukan Fakulti Pendidikan, tapi dipinjamkan kat situ. Dan selepas tu saya telah mengajar sejak 2004 dan sehingga kini 2022 ialah akhir saya di SK Kementah Kuala Lumpur. Okey, dan sekarang ini saya tahun lepas Oktober 2022 ialah tarikh bulan di mana saya pergi semula menyambung pelajaran peringkat Doktor Falsafah di Universiti Malaya. Okay. So my dream, okay, itu ialah gambar saya lah, ni zaman PKP. Waktu PKP kita on off datang sekolah kan. Kalau kita tengok tu pun meja asing-asing. Saya rindu juga waktu itu dalam kesusahan tapi kita rasa macam mengajar tu sangat bermakna lah bagi saya. Budak really appreciate, okay, dalam kesusahan kita nak belajar tu, nak mengajar kan. Jadi itu saya. Okay, my dream when I grow up, I want to be a doctor sebenarnya. Okay, tapi memang tak sesuai kot saya jadi doktor. Okay, Allah kata tak sesuai. Okay, I have always loved learning. Okay, but last I have become interested in teaching. Okay, so I know that education is important, okay, and I want to give my knowledge to other kids who are trying to learn as well. Okay, sebenarnya bila saya tadi cari gambar ni kan, saya macam nak nangis pun ada, sebab saya rindu dengan nak belajar, nak mengajar dengan murid-murid saya. Dah setahun rupanya saya dah jam celik, dah setahun dah saya meninggalkan persekolahan. Okay. Dalam hidup saya ni, sepanjang saya hidup ni, inilah pencapaian sebenarnya ada lagi, tapi this is my personal best achievement for me. Okay, iaitu master dengan mendapat HLP pada tahun 2009-2010. Itu gambar saya dapat ijazah master di UPM, Universiti Putra Malaysia. Ada kisah di sebalik itu. Di situ ialah semasa tu saya dalam pantang sebenarnya, pantang anak kedua, hari ke-19. Okay. Ada baby sebenarnya menunggu saya dekat luar, okay, kat situ dengan bengkak susu kan, tapi terpaksa ambil sebab nak ambil juga kan, susah nak buat master tu. Okay. Untuk pengetahuan, master saya ialah master by research. Pada waktu 2009 tu, bahagian tajaan hanya memberikan tajaan jika membuat master by research, bukan by coursework. Jadi master by research tu saya rasa susah sangat pada zaman itu, zaman yang bukan AI, di mana tidak ada lagi, di mana kita kena cari, membaca kena pergi ke library. Kita waktu tu pun smartphone pun tak ada, di mana saya pernah satu ketika saya pergi ke library EPRD nak membaca satu tesis, tapi terlalu banyak info nak catat rasa lambat. Saya bawa kamera curi-curi masuk EPRD, kamera kecil tu. Okay, tak ada smartphone kan. Bila kita snap aja, kalau dulu kan kamera tu bunyi zinit gitu kan. Kita rasa macam nak hiding kat mana dah. Takut orang dengar kita macam ambil gambar tu.
Jadi main snap. Bila balik pula tengok apa-apalah yang saya ambil gambar tu, sengit info macam mana kan. So saya rasa susah sangat untuk meneruskan. Saya rasa master by research saya tu sangat susah. Sebab tu kalau tengok tu tahun 2010 dan saya sambung balik PhD tu 2022, lebih daripada 10 tahun. Okey, saya nak sambung balik tu. Dia punya rasa macam trauma tau belajar. Ni trauma belajar. Jadi kalau cikgu dengar kat sini, jangan tak nak sambung belajar. Ini daripada pengalaman saya lah. Saya trauma belajar punya rasa susahnya. Tetapi itulah, kita bila orang kata nak sambung belajar lagi tak? Cukuplah pada waktu tu. Cukup. No. Tak ada. Jangan harap nak sambung PhD lagi. Tapi kita lupa yang kita ni bukan Tuhan. Kita lupa. Kita hanya rancang, yang tentukan Allah Subhanahu Wa Taala, Tuhan lah, our creator yang rancang. Lagi kita cakap tak nak, lagi itulah Allah juruskan kita. Okay? Sepanjang 11 tahun, lebih 10 tahun tu sebenarnya saya minta 3 kali. Dalam kata tak nak tu, 3 kali saya tak nak. Mohon juga, saya mohon tapi gagal. Mohon lagi HLP, gagal. Kali ketiga. Jadi sebenarnya dalam kata tak nak tapi usaha juga, cuba juga. Jadi kali ketiga saya dapat pada tahun 2022. Dan pencapaian yang kedua tu ialah Guru Cemerlang DG48 2019. Ini pun juga tidak ada dalam diary hidup saya sebagai seorang cikgu. Tiga-tiganya sebenarnya tak ada pun. Okay, tak ada dalam diary hidup saya. Bagi saya dulu kan saya asalnya tak minat nak jadi cikgu. Okay, jadi selepas saya tak dapat jadi, nak dapat doktor, pointer tak cukup sebenarnya. Pointer tak cukup. Jadinya tak boleh lah nak jadikan. Waktu tu kita nak dapat masuk medik, kita kena 3.5. Apa tu, kita punya dah lupa dah 3.5 apa. Kita punya dah lupa dah 3.5. Kena ada kan yang 4 flat. Apa? Macam itulah, nampak kan. Okay. Jadi tak capai. Saya dapat 3.1. Mana jauh sangat jarak dia kan. Tak boleh. So memang tak layak lah untuk ambil bidang tu. Jadi saya tak minat menjadi seorang guru. Okay. Saya 4 tahun tak minat. 4 tahun di Johor memang tak minat pun. Okay. Masuk asyik tak dapat pergi mana-mana bengkel. Asyik cikgu lama dia pergi. Dan saya berubah apabila saya bertukar ke Kuala Lumpur. Di mana di Kuala Lumpur ni banyak mengubah saya. Okay? Kuala Lumpur lah banyak saya belajar. Di mana bila saya berada di satu bengkel di Kuala Lumpur, pada waktu itu jurulatih di situ kata, siapa nak jadi jurulatih? Saya pun terperanjat. Kenapa nak jadi jurulatih? Kenapa kat KL macam ni? Okay, boleh muda-muda boleh jadi jurulatih ke? Boleh. Jadi peluang tu diberi kepada cikgu muda untuk jadi jurulatih. Jadi sejak itulah saya menjadi JU dan sejak itulah saya rasa saya suka berkongsi dan belajar dan mula berkongsi dekat dalam Facebook dan sebagainya. Okay, so ini 3 yang tidak ada dalam diary hidup saya. Tetapi nombor 3 tu dalam on the way, yang lagi 2 tu saya dah capai tanpa saya rancang. Okay, dan dia akhirnya tercapai juga. Asalnya tak ada. Saya hendak menjadi guru biasa. But sekarang ni saya jadi masih guru biasa. Cuma tak adalah terfikir untuk menjadi guru cemerlang, untuk mendapat DG48 di awal usia lebih muda, lebih awal. Okey. Dan PhD juga. Tapi PhD ni saya lambat lah. Saya kategori lambat. Dr. Muhaimin muda. Saya dah berumur. Okey. So ni PhD. Why PhD kan? Tengok tu, what happened to him? Tu dia. He thought PhD was easy. Yeah, okay. Itulah dia kan. Sebenarnya siapa nak sambung PhD ni, sebenarnya saya nak cakap, you cari pasal sebenarnya. Cari pasal. Okay, saya nak encourage juga at the same time, nak bagi tahu you cari pasal. Orang yang sambung macam ni, dia cari pasal, dia suka big challenge, nak challenge diri dia sendiri, dia nak keluar, dia mesti ada reason dia. Macam for me, oleh kerana saya dah lama, lebih 10 tahun di sekolah yang sama, saya dah tak boleh berada di sekolah tu, dah tepu. Okey, dah tepu. Sebab tu Nabi suruh berhijrah, tapi saya tak dapat berhijrah, tak tukar-tukar. Orang lain tukar, saya tetap di situ. Okey. Jadi tak tahu kenapa nama saya tak pernah keluar di sekolah SK Kementah tu sehingga lebih 10 tahun. Jadi saya rasa nak new work environment, and then saya rasa saya nak jadi part of community research.
Okay. Dan juga improve my personal skill and also saya cakap tadi lah, nak challenge untuk diri sendiri. Okay. Saya tak, sebenarnya untuk buat PhD ni saya takut pada asas sebelum ni saya takut. Satu, PhD ni saya rasa saya cakap tadi saya trauma selepas buat research by master by research. Okay, saya trauma, susah. Okay. Pada waktu tu UPM baru jadi research university at that time. Jadi pada waktu itu every semester kita kena bentang progress dalam colloquium, okay? Di mana undergraduate, postgraduate berada dalam dewan yang besar, kita kena present kita punya progress every semester. So benda tu tak pernah, saya tak tahu pun kita kat sekolah mana ada buat macam tu kan. Jadi itu trauma dia. Jadi bila sekarang ni PhD saya rasa macam saya takut sebenarnya. Pertama, saya takut sebab saya fikir nak kena berbahasa Inggeris. Saya takut juga. Universiti Melayu ni bukan satu universiti yang saya pilih tau. Memang saya takut pun. UM ni saya tak nak. Saya cakap dalam hidup saya, lagi saya takut, lagi saya tak nak, lagi situ Allah jejakkan saya. Okay, Universiti Melayu tak ada dalam hidup saya, tak nak. Dia cakap nombor satu. Kemudian saya rasa ini universiti ni bahasa Inggeris lah. Saya punya bahasa Inggeris memang Allah cloud. Okay, jadi saya tak nak. Tapi lupa kita ni hanya perancang yang tentukan Allah. Saya terpaksa juga ambil Universiti Melayu kerana ini yang paling dekat. Okay, yang paling dekat dengan rumah saya. Saya tak sanggup lagi nak berjauhan, pergi jauh. Okay. Dan satu lagi ada masalah kesihatan kepada anak saya, di mana saya terpaksa berada dekat supaya kalau ada apa-apa berlaku kat sekolah, anak saya tak berapa sihat, saya boleh terus pergi ke sekolah dekat di Wangsa Maju, anak saya sekolah di Wangsa Maju. Jadi itu menyebabkan saya memilih Universiti Melayu dalam keadaan takut tu. Alhamdulillah bila saya masuk di Universiti Melayu, ni nak promote Universiti Melayu pula ni. Okey. Okey. Saya dapati rupanya UM ni bukannya universiti yang kena berbahasa Inggeris. Bukan mesti berbahasa, maksud saya mesti tulis dalam bahasa Inggeris. Okay, macam di UPM dulu, waktu saya tu kena buat bahasa Inggeris. Waktu itu dia baru jadi research university. So I need to buat surat untuk menulis dalam bahasa Melayu thesis saya. Okay. Jadi waktu tu kami 3 orang terpaksa buat. So bila Universiti Melayu, tidak, rupanya UM boleh buat bahasa Melayu, bahasa Inggeris dan bahasa Arab. Tu je macam wow, okay. And then bila saya tanya rakan-rakan lain kan, even yang Chinese, even yang Indian, kat dalam tu juga, maksud saya tanya di sini, mereka menulis thesis dalam bahasa Melayu. Saya kagum lah. Kenapa you all tulis dalam bahasa Melayu kan? You all kan tak kata nak baca pun nanti cikgu juga, dia kata macam tu. Jadi okey, maksudnya saya rasa macam tak adalah. Okey, tapi bukannya bermaksud bila saya masuk UM ni saya nak kekal bahasa Melayu, tak. Okey, saya terpaksa juga cakap bahasa Inggeris, tu tak Muhaimin. Okey, dekat sana bila kat dalam bilik PhD tu dengan orang China, yang Indonesia pun cakap English, terpaksa macam itik ayam kan. Last kita pun boleh lah, daripada tak berani nak cakap, kita kat sekolah memang tak cakap Inggeris pun, okey, memang cakap Melayu je. Even cikgu bahasa Inggeris pun cakap Melayu. Even percaya kan, betul tak? Tisha Milikan, cikgu bahasa Inggeris pun dia cakap Melayu kan. Bila kat bilik guru memang tak cakap bahasa Inggeris lah. Kalau cakap bahasa Inggeris orang pun mengadakan kan, tengok kan. Jadi memang kita tak ada cakap, okey. Di rumah anak-anak saya cakap, saya tak cakap pun, saya tengah je. Okey, dia orang cakap. Sekarang saya terpaksa cakap, okey, bersama dengan rakan-rakan. Okey. So inilah satu kelebihan bila kita sama belajar. Okay? Kita belajar benda yang baru. Okay, benefits of PhD. Okay? Kenapa saya guna slide bahasa Inggeris ni? Ini pun salah satu supaya saya nak biasakan diri saya untuk term-term bahasa Inggeris ni. Okay? Kan? Access to advanced research. Okay? Increase earning potential, ability to conduct research, career advancements, personal growth yang saya dah cakap tadi lah ni, networking opportunities, okay, ini semua improve critical thinking, okay, yang ini sebenarnya kita tak dapat tahu masa kita kat sekolah. Kita sebenarnya shock aja dengan kita rasa kita macam saya lah, saya rasa saya dah hebat lah kononnya dengan guru cemerlang, dengan sains saya tu lah, hebat sungguh rasanya. Bila saya pergi ke universiti balik, zero, novice, kosong, okay. Okay, maksudnya kita ni kena belajar juga. Kita dah selesa di tempat kita, okay, tapi kita tak tahu sebenarnya banyak lagi kat luar lagi ilmu yang kita kena belajar. Okay. So PhD itu anggaplah dia memang susah.
Okay. Tapi sebenarnya saya really enjoy dengan PhD journey saya. Kalau orang tanya macam mana buat PhD, saya suka. Saya suka. Saya kadang-kadang saya masuk kat dalam Facebook kan. Saya masuk dalam Facebook tu, saya gembira dengan PhD journey saya. Tak macam master saya tau. Sebab master saya susah sebab itulah. Sekarang ni sebab senang, sebab ada AI banyak. Okay. Okay. So, this is one example lifelong learning, developing new skills. Okay, developing new skill ni macam yang lain lah. Contohnya macam apa tadi contohnya macam memasak, okay, buat programming, coding, painting, itu semua yang lain daripada bidang kita. Okay, self-taught studies. Okay, contohnya macam kita belajar macam cari research kat dalam, tadilah Dr. Muhammad cakap cari data dekat dalam, gunakan ChatGPT ke AI ke, okay. Learning a new sport or activity, belajar memanah, belajar badminton, okay. Learning to use new technology, okay. Ni contoh-contoh lifelong learning selain daripada formal tadi. Okay, so saya tak nak pergi jawab ni, okay, dah nak sampai masa 45 minit tu, dah jeling-jeling dah. Okay, so your degrees are not as valuable as your skill. At the end ya, you ada banyak, ada PhD banyak pun, you ada master pun, tapi you punya kemahiran tu paling bernilai. Okay, itulah diri saya tu, tu dia, kejadian saya tu, passion saya dengan membuat, setiap kali saya nak mengajar, saya suka membuat BBM saya. Okay, BBM saya. Dan sekarang saya merindui lah, itu kita mengajar guna teknologi. Okay, saya berhabis duit untuk di sekolah menggunakan teknologi. Walaupun kita dah berusia, kita kena sama juga. Kita nak kita sama seiring dengan teknologi. Okay. Okay, before inilah nanti diri saya lah mungkin lah before a PhD, I don't know. Semua tak tahu. Okay, after a PhD, that is outside the scope of my current knowledge. Saya harap Dr. Muhaimin, you macam tu ke? Macam ni. Because I learn a lot. Okay, itu selepas nanti. After you got your PhD. Okay, buat sekarang ni, I don't know. Masih cari lagi, kena baca lagi. Okay, ini after PhD. Ini hanya kod-kod lah bagi untuk buat PhD ni. Okay, my PhD, how it started. Macam tu lah. Ni sekarang saya. Okay. And how it's going yang tu sekarang ni, keserabutan. Kerana saya tengah sibuk untuk proposal defense. Saya belum lagi proposal defense, masih ambil masa yang lama. Ada orang yang ambil masa 1 sem, saya lambat. I know, bila kita dah berumur ni, I'm 43 years old now. Okay, kita jadi ada lambatlah sedikit dengan kekangan keluarga. Okay, tapi kita cuba setiap hari ada progress. Walaupun 2 baris ayat pun jadilah. Okay, tapi perlu ada progress. Jadi kalau saya rasa kalau zaman saya dulu masa buat master 29 tu, saya graduate on time. Okay, 2 tahun. Kalau masa tu mungkin saya laju lah, tapi sekarang tak. Tapi I really enjoy my PhD journey di umur begini. Okay, di umur begini saya dah tak, di sekolah saya dah tak ada fikir pasal sekolah. Saya hanya tumpukan anak-anak, keluarga, untuk bersosial dengan kawan-kawan dan juga belajar. Okay. Okay, ini dia thesis proposal, indahnya. Okay, dan itulah realitinya PhD proposal, PhD thesis. Tapi taklah kot tu Dr. Muhammad dah marah, dah macam marah je. No. Okay. Okay, ni juga kalau you siapa yang dah sama PhD nanti, dia akan terngiang-ngiang lah at all ni. Okay, tidur pun nak cakap at all. I hate citation, why can't you just trust me? Ini memang penyakit daripada master pun. Tak boleh ke? Saya punya pensyarah dulu saya cakap, kusit. Saya rasa macam nak baling dia, macam nak tutup dia mulut dia, kusit. Tak boleh ke kita puji suara kita? Kan? Mesti nak buy citation. Okay, to at all tu kan. Ada pula buku at all tu kan. Okay. And how it started, ni final thesis. Ini saya punya lah sekarang ni, proposal saya. Dah ke-19 yang dah edit draft.
proposal defend tak lagi, tapi dah 19 kali draft. Okay, so wish me good luck, okay, untuk saya punya proposal defend. So this is all my friends. Okay, Dr. Muhaimin tak ada pula nanti kita dengarlah kenapa Dr. Muhaimin tak ada kat dalam ni. Okay, dia special sikit. Inilah kehidupan saya sekarang, nampak tak? Nampak muka saya gembira kan? Saya gembira buat PhD. Dan ramai tak sangka umur saya 43. Betul tak Dr. Muhaimin? Dia tu cengang. You ambil gambar tu. Okay, ada tu You rakan-rakan always look China dia young, tak. Ika. Don't worry, you always look young. Macam And then bila sama belajar ni saya rasa sekarang saya lagi muda je. Nampak bila muda belajar sebab lagi saya rasa macam budak sekolah kan? Yes, kita dikelilingi orang muda. Diorang ni semua muda. Diorang semua early 30, you know. Dr. Muhaimin pun saya rasa dia 30 ke 29 ke 27 macam tu umur dia. Okay. Diorang semua muda-muda. Okay. Saya kategori itu yang dah berumur. Okay. But tengok tu muka Saya sama sambung kan. belajar PhD umur 45 tahun, Ika. Oh, siapa tu? Siapa yang cakap Dr. tu? Zalina. Oh, Dr. Zalina. Okay. Tak nampak. Saya Dr. buat Zalina 45. saya belajar buat PhD 45 tahun selepas berapa belas tahun saya tinggalkan masters. Tapi saya Kita boleh sama. GOT Kita so you sama. kena GOT. Okay. Kita sama And lah doktor I kan. dapat jadi best student. You kena jadi best student. I kena ikut Saya- jejak you juga Dr. Zalina. Kan? Belajar umur. So doktor, bila sambung PhD kita nampak muda kan? Dr. Zalina pun sampai nampak sekarang pun muda. mesti rasa muda. Kan kita dikelilingi orang-orang yang muda. Okay. Exactly. Inilah kehidupan saya sekarang. Kehidupan saya laptop di library yang saya tak pernah buat selama ni di sekolah. Sibuk dengan sekolah, sibuk dengan aktiviti. Sekarang saya enjoy baca artikel, terasa diri muda duduk kat library. Tengoklah cantik kan library UM, rasa macam wow, boleh minum kopi hari-hari je. Rasa tengok tu bau banyak kopi lah, apalah. Boleh katakan saya cuba kopi, kedai kopi setiap hari lain-lain. Enjoy. Tak dapat kat sekolah ni. Last but not least, tu dia. I train for Usain Bolt. Ni baru terkini tampak pula tadi kan. 4 tahun untuk dia run 9 second. So kita jangan give up. Walaupun kita bagi kalau yang nak berumur kan, walaupun kita rasa dah terlambat 40 ke kan, dia masih terlambat, tak terlambat lagi. Kalau kita dah lepas macam 45 ke 50 nak sambung pun tak ada masalah. So satu lagi, there is a Turkish saying that says, if you will never taste a bad apple, you will never appreciate a good apple. So satu lagi, benefit of lifelong learning, of course. Bila kita belajar, it's good for mental health, samalah macam kita kalau percaya sebagai seorang Islam pun, kalau kita percaya, kita banyak membaca, kita banyak baca Quran, kita kurang nak penyakit nyanyuk tu, Alzheimer tu kan. Jadi lagi banyak kita membaca, kita berjadi idola Tun Mahathir kan, Tun Mahathir membaca, tengok dia nampak tidak nyanyuk pun lagi, tidak ada penyakit ciri. Jadi ini untuk mental health juga. Kita membaca, berfikir, baca kalau membaca tak sama dengan kita tengok YouTube tau. YouTube dapat juga info, tapi kita tak berfikir, kita absorb je. Yang ni kita baca yang ilmiah supaya kita berfikir juga. And then when you find your passion, you find your people. Bila kita jumpa, sekarang saya jumpa orang-orang keliling saya yang suka buat research, so saya gembira. And it could lead to beneficial career advancement, of course. Sekiranya nanti bila saya dah balik nanti dah dapat, tapi sebenarnya bukan nak kejar title doktor tu, but of course bila kita dah ada itu, mungkin kita ada peluang cerah, saya pun tak pasti. Bila orang tanya lepas nak pergi mana, saya tak pasti, cuma saya boleh sebut mungkin saya berminat untuk pergi ke IPG, tu je yang saya mampu cakap. Nak rancang lebih-lebih tak tahu, PD pun tak lepas lagi kan. Tapi itulah rancangannya. Jadi of course kalau kita dah ada, mungkin ada kelebihan kita lah untuk berada di tempat tinggi di organisasi kita, mungkin. And it will help you develop practical skill. Benefits of lifelong learning. Jadi itu sahaja daripada saya, nampak tak muda sentiasa. Terima kasih. Dan saya terus sambung berikan kepada Dr. Muhaimin untuk seterusnya. Terima kasih. Dan dia akan share kan, Muhaimin?
Is it ni? Yeah. So I will share my own screen. Okay, wait. I will stop. Saya kena blow apa ya? Keluar kan? Okay. All right. Thank you, Cikgu Ika. First of all, I would like to thank you to the CDL organizer for giving this opportunity for me to share my. Okay, hold on. There is a system. Cikgu Ika. Yeah, okay. Yes. I'm gonna send you my slide. I think I have a technical issues from my side. Oh, okay. Wait, Where's the link? Hold on. Give me one moment. All right, sharing to you now. Did you manage to get my presentation? Wait, Okay, so share screen. Share screen. Okay, cool. Okay. All right. Assalamualaikum and a very good morning to everyone. So this is a little bit about me. My name is Dr. Ahmad Mohaimin bin Mat Yusof. My current education right now is, the first one is a PhD. I obtained my PhD in Educational Management Planning and Policy from University of Malaya. My master degree also from Educational Management Planning and Policy, also from University of Malaya, and my bachelor degree was in Teaching Institute. And I have achieved several achievements: silver medal for colloquial action research 2014, best presenter of action research mathematics, and also SLAP scholarship awards. My working experience was petroscience from the NGO Pelita organization, and also currently working with Ministry of Education at Sekolah Kebangsaan Taman Maluri in Kuala Lumpur. And these are my hobbies: tennis, swimming, running, and also traveling. And anyone who would like to contact me, you can contact me via this email or connect with me at the LinkedIn. All right, next one. All right, so today I would like to share with all of you the experience that I have during the journey for my postgraduate studies, which includes two, which is the master degree and also the PhD. But I'll be focusing more on the PhD one because that one is the hardest part. So for me, in order for you to really progressing well or really do well in your PhD journey, first of all, you need to always progress. Okay, you need to always do the progression. I think Teacher Ika did mention about this progression. Even a day when you come to your university or just wherever you are staying at, even if you are making a progress by writing 2 sentences, okay, by writing 2 sentences is still part of the progress. Okay, so we have different kind of the progress. First of all is the individual progress. So what does it mean? So it means that it is really based on us. Okay, is what is our progress?
So for me, in order for you to really progress well, you really need to first detail up what is the schedule of your life, your everyday life. You have to schedule up. For me, in my PhD journey, I am a part-time student doing my PhD. So my morning or my everyday routine, almost 90% of my schedule would be like 5 a.m. Waking up, 6 a.m. going to work, 2 p.m. until 11 or 12 a.m. I will just staying at my university. Back then, in our university, we don't have any time restriction, so we can stay how many longs that we want. Sometimes I've been left alone in the room, in this huge room. You can ask Teacher Ika, the room that we have here is really huge. So sometimes I got scared, but you know, things got better after you just really focus on what you want to do. Okay, all right, now the skills. The skills here is refers to the reading and also the writing, right? So reading, when you wanted to, first when you are trying to read the academic article, right? Yeah, I must say it's very hard for you to really understand what is the article is trying to convey the message or the information to us. Okay, we can't really or truly really understand what is the real content of that article. But today, in today's world, I think we have a lot of AI technology or AI software who can, in which that we can just upload our article and let them summarize what are the main key points that that is the content within this article. But back then, during my days, I was doing my PhD started my PhD in 2019. We don't have that. We really don't have that. So the only thing that we can do is just keep reading and try to understand. And also the other thing is about writing. Okay, sometimes in order for you to really understand the content of the article, you have to write. You have to make simple notes about it. You have to summarize. You have to try to summarize or try to critique the article. Okay, and then so that you can truly understand what is the content of the article. And of course, first of all, do not waste your time, right, reading the articles, because we have so many articles. We have a lot, thousands of articles from all over the world. Okay, you have to know on how to read the abstract first. Okay, abstract reading, even though it's quite small paragraph over there at the top of the articles, but it is the most important thing for you to determine whether that article is aligned with your research study or not. Other than that, you also need to read on the discussion part. You need to read the abstract and also the discussion part. Why? The abstract will give you the whole summary of what this article is all about. The discussion part will give you an overview. What is the outcome of this article, or based on the research by the writer ataupun the author of the article. Okay. All right. And then another thing, you need to progress in terms of networking. It is very, very, very vital for you to make the networking during your PhD study. You know why? Because when you are doing your PhD, you need to always communicate with other people. You need to always exchange the ideas with other people so that you know that you are in line with whatever that you are doing. Okay, for me back then, I don't really have a problem with chapter 1 or chapter 2, but I do have a problem with my chapter 3, in which it was about the data analysis. I need to really, really, really ensure that the analysis that I want to do can answer all the research questions that I have provided in chapter 1. I really need to make sure that the method that I use is really suitable. It's really suitable to answer all the research questions in the chapter 1. Why is that? Because the methods is the most important thing in your thesis actually. Other than that, you have to write your problem statement, you have to know about the past researchers' views or studies and everything. But the method is the most important thing, because if you got wrong with your method, then it is very hard for you to proceed or to answer the research questions that you have created based on your study. And by doing the networking, you are actually can exchange the ideas. You can ask your friends whether
Am I at the right path here? You need to attend to a lot of workshop. Okay, I attended a lot of workshop during my studies. By attending this workshop, I'm also building up my networking, because when we go to the workshop, right? Okay, so we actually meet with new people. Okay, and sometimes we went to the workshop who has the same interest with our interest. Okay, for example, I attend a lot of structural equation modeling workshop back then. I attended two because I was very confusing about which one to use. Is it Amos or SmartPLS? If I want to use Amos, why I want to use Amos? If I want to use SmartPLS, why I want to use SmartPLS? Okay, and I also attended a workshop on how to write your problem statement, because the problem statement part was really problematic. Okay, I think a lot of PhD students will agree on that. The problem statement part is really problematic. It's really a problem over there. But I was so lucky because I have a very good supervisor, which is Associate Professor Dr. Muhammad Faizal bin Abdul Ghani, who is also from the same department, University of Malaya, where he guided me a step by step on how to make the problem statement. Other than networking with the student, you have also to make a networking with the other organization. I made a lot of networking with the other organizations, such as the fintech organization from South Africa. I also make networking with some of the lecturers from University of Oxford, Manchester University, and also University of Wollongong in Australia. So this networking actually allow me to get a better view on how the research that I want to conduct right now is being practiced within the industry. Okay, because when you are doing PhD, you need to come up with the product. So what is your contribution? Okay, what is your contribution that you want to produce based on your study? So by doing, I also having a close networking also with the CEO, one of the Axiata group people. Okay, and I interviewed her to broaden up my knowledge and to get a better view on how to get on how this application that has been practiced within the industry. So these are the kind of networking that you have to make during your PhD, because sometimes whatever you read inside the article is sometimes based on the other country's perspective, is based on the other country's setting, right? Because we have a lot of article sources from the Western, from the Asian also, we have that. And by doing this, we can actually apply and we can actually have a better and clearer view on how this model or how this work is being practiced within Malaysia setting. Okay, so progressing is the most important thing, okay, in doing your PhD, progress. And the second thing here I would like to share is, next slides please, Cikgu Ika. It's about perseverance. Comes what may, you will always stay on the path. I have faced a lot of challenges during my PhD studies. I admit that. Challenges in terms of money, because I am actually paying the studies on my own. I cut half of my salary every month just so that I can pay the school fees in UM, okay, for the next semester. And also, I also have a challenge in terms of data analysis, until I have to connect or make a networking with a lot of expertise from other universities and also from the overseas. Because so this is where the networking part is very important, because when you face certain challenges, right, so you would want to have a direct interaction with the people who is very expertise in that particular topic. So in my case, just before this, I really in need or the help or guidance from the expert
in terms of rush management analysis and also structural equation modeling analysis. So these are the two kinds of analysis that I have used and embedded into my thesis. And for the rush part, I truly need to seek the expertise from the overseas. And I was so lucky because the Dr. Bambang actually, he was willing to guide me from Indonesia and willing to give me the full overview about all the coursework, short workshop on the rush analysis personally to me. He willing gave that to me. So from there, I got an overview for everything, and yeah, I managed to get my analysis done. Okay, and other than that, I also have a challenge with the family, not because I have an argument or what with my family, but because I think my parents, they miss me a lot, but they know that whatever that I am doing right now is really hard. I'm so glad they understand that, but they always ask me to come back to home, right? So there are times I went back to home, but I'm not really with them, you know. I'm not really with them because whenever I go back to home, I was really focusing on my studies. I will go out for eating only, and the other thing is for a small or short discussion or chit-chatting with my parents. That will be all. Okay, but they are truly understand. But me as a son, I honestly at that point I felt so guilty towards them actually. But all I can tell them is don't worry, I will try my best to finish everything as soon as possible, and after this we can spend a lot of time together. And yeah, I managed to finish my PhD as a part-time student within 3 years and a half. Alhamdulillah. But when people ask me, what is the key that you can finish all these studies within that short time for a part-timer student, right? So I think these are the two key that I have always hold on to back then. The progress and also the perseverance. Okay, Dr. Ika, that's what you need to do as well. Dr. Ika? Yeah. Okay, next Dr. please. Ika terperanjat. Okay, and this is the last one from me. If Allah has written something to be yours, it will be. The time might be different, the journey might be different, but it will always be yours. Just like what teacher Ika mentioned just now. She is 43 years old and she has just started her PhD journey. But Alhamdulillah, I started way earlier, which is I started my PhD journey when I was 29 years old, and I managed to finish it at the age of 32 years old. But we both have a different challenge. We both come from a different kind of path. We both come from a different kind of journey. But at the end of the day, for whatever that we both are working on right now, it will become ours. Mine, on the other hand, Alhamdulillah, I will graduate this upcoming November, 25th of November. And soon, Teacher Ika, it will be your turn. I can guarantee that. Because why? I've always seen you in the PhD room. When you do your work, you really focus on doing it. And seeing that attitude itself, I can guarantee you that you can actually graduate on time as well. Okay, that will be all from me. Thank you. Okay, terima kasih. Tapi cepat ni. Okay, Kita boleh wow. buka sesi apa? Sesi soal jawab. Kalau ada boleh. sesiapa nak tanya. Ya, ada Maybe siapa-siapa nak bertanya dalam soalan? kumpulan ni yang ada yang sedang menyambung pelajaran juga mungkin dalam grup ni sebab ramai yang tak ada sebab cuti sekolah kan dah bermula Ya, sebab perjalanan Pak Bali, ya. cuti Deepavali. Okay.
Tapi ramai tu. Mungkin saya tak dapat tengok di bahagian ruangan chat. Jadi mungkin ada yang sedang menyambung pelajaran PhD atau master, mungkin boleh tulis kat situlah kita boleh tengok. Ya, Atau kalau ada nak share. siapa nak tanya soalan boleh juga tanya di ruangan chat. Ya, ada apa-apa soalan? Macam Dr. Ahmad Muhaimin berapa tahun ya Dr. menyiapkan PhD? 3 tahun setengah. 3 tahun setengah. Wow, that's very fast. Tapi PhD ni macam ada kawan saya kan dia memang ambil masa yang agak lama. That means you can just stop in between it. Macam dia kata dia dah ambil halfway and then dia stop sekejap dia sambung kerja and then after that dia sambung balik. Boleh ke? Can it be in such a way? I think it really depends on the university. Looking back at UM policy, I don't think that you can do that actually. Oh, I see. Oh, so for UM is quite strict lah kan? Yeah, I Yeah, would say that both of you has given a truly amazing presentation, Cikgu Ika and Dr. Ahmad Muhaimin. Congratulations. Saya pastilah ramai antara kita yang telah terinspirasi untuk meneruskan cita-cita nak sambung belajar termasuk saya sendirilah ke peringkat yang lebih tinggi lepas ni. Dan kita jelas kat sini based on your presentation today that kita tak perlu takut untuk membuat sesuatu untuk memantapkan diri kita. Right? It may sound challenging, scary, haywire, tapi as we go along and challenge ourselves, we would somehow find the beauty in it. The beauty of the citation, et al. Bak kata Cikgu Ika kan. Right? So benda yang susah ni dia slowly akan jadi mudah bila kita dah mula involve in it. Kan kita pun boleh tanya Dr. Zalina juga, betul tak? Bila kita challenge ourselves, kita go through it dan kita akan rasa mudah benda tu slowly. So let us all challenge ourselves, go with the progress and be perseverance as mentioned by Dr. Muhaimin. Dr. Zalina ada nak tanya apa-apa ke? Daripada Nur di chat box dia katakan saya guru baru. Saya pun merancang untuk sambung master awal tahun depan di UKM. Doakan saya berjaya sehingga PhD. Amin. Cikgu Nur, sebenarnya saya pun mula-mula posting is actually Januari 2015. Okay, pada tahun 2015 saya punya first posting sebagai guru. Kemudian pada bulan 9 saya terus sambung master degree saya pada tahun yang sama. 2015 saya sambung dan saya habis pada tahun 2017. Dan saya pun adalah juga perasaan macam teacher Ika-nya, tak nak dah macam tu lepas habis master kan. Tapi itulah Allah ni dia memang buka betul jalan dan pintu hati kita. Dan saya alhamdulillah sambung lagi sekali pada tahun 2019. Pada 2018 saya memang betul-betul berhenti. Itu memang saya buat banyaklah hobi yang saya memang dah lama pendam, iaitu saya memang suka travel. So 2018 memang saya banyak travel lah. Okey, daripada Saiful Adli, boleh kongsikan bagaimana doktor memilih metodologi kajian agar sesuai dengan status pelajar part-time. Okey, sebenarnya tidak ada satu spesifik metodologi kajian yang sesuai untuk pelajar part-time. Betul-betul tak ada metodologi kajian yang sesuai. Metodologi kajian yang dipilih haruslah bersesuaian dengan konteks kajian kita. Kita tidak boleh mengambil kira faktor-faktor lain sebab metodologi kajian ini adalah sesuatu yang sangat penting dan ianya mesti dilihat berdasarkan konteks kajian kita. Betul lah macam satu lagi, macam tadi Cikgu Nur ni rasanya kawan saya ni. Ingatkan dia buat PhD. Okey, kalau macam ni, satu lagi nak share. Kalau you untuk di peringkat master, selalunya kita kadang-kadang ada, kita follow dengan tajuk SV kita. But untuk PhD ni, memang itulah tajuk kita. Itu yang buat seronok tu. Okey, seronok. Kita diberi kebebasan untuk membuat research kita sendiri.
Okay, jadi jangan takutlah untuk kita nak bagi tahu kepada kita punya supervisor apa. Macam saya berdasarkan pengalaman saya sebagai seorang cikgu lah. Kan saya cakap tadi saya suka environment tetapi ada keterbatasan saya mengajar di peringkat sekolah rendah di mana satu silibus yang banyak untuk sains dan saya nak selit-selit tu memang merentas kurikulum. Tetapi tidak banyak yang macam saya boleh buat satu big project. So dalam peluang yang saya dapat ni untuk buat PhD ni, saya memang buat E-STEM, Environmental STEM Education. So yang akan saya come out nanti insyaAllah, okay, mungkin akan bawa nanti kepada KPM, insyaAllah lah bila kita dah lepas nanti. Contribution saya kepada society dan juga KPM. Yang inilah maksudnya saya boleh buat nak menghasilkan satu generasi yang literate environmental literate. Jadi saya boleh fokus kepada apa yang saya nak dekat situ. Yang saya tak boleh buat di sekolah. Di sekolah ada terbatas dengan silibus yang saya perlu buat. Kita perlu settlekan. Okay. Tetapi bila kita buat PhD ni, this is my research. Punya. Supervisor kita pun tak apa-apa. Anggaplah kita lah yang paling tahulah nanti. Kan tadi kan sebelum ni I don't know kan. Nanti selepas ni dalam skop kita je lah. Okay, kalau tanya environment STEM, Cik Wika lah tu. Kalau Dr. Muhaimin, dia spesifik apa, Doktor? Manage Educational Management Planning and Policy. Yes, okay. Sebenarnya Dr. Muhaimin dia tak nak cerita tau. Sebenarnya dia seorang cikgu matematik. Dan dia seorang cikgu matematik tu kan? Yeah. Cikgu Maths. Jadi saya pun kagum dengan cikgu Dr. Muhaimin kerana dia belajar. Dan juga seorang cikgu yang bertugas. Macam ni lah tadi, dia habis kelas di sekolah pukul 12 dan shoot pergi ke UM untuk buat sharing. Terima kasih diucapkan. Okay. Saya nak tanya, kalau perbezaan antara research dan coursework, dia ada different ke dari segi qualification dia? Katalah kita lulus PhD coursework, atau kita lulus PhD research paper. Apa yang membezakan kedua-duanya tu? Okay, baiklah. Dr. Thank you for jawab. So actually dia tak ada beza dari segi qualification. Namun begitu, bila kita buat PhD secara research ni, dia akan memberikan kita pengalaman yang lebih bermakna. Walaupun saya akui memang terlalu berat certain challenges that we have to face along our journey, but at the end of the day, it will be worth it because we gonna learn a lot. And that doesn't mean that the coursework is not good, okay? The coursework on the other hand, dia lebih kepada konten. Dia lebih kepada konten sebab kita akan mengikuti kepelbagaian kelas-kelas yang disediakan oleh universiti-universiti berkenaan. Okay, namun begitu, pada setahu pengetahuan saya, walaupun cikgu ambil yang coursework, okay, cikgu masih lagi perlu menjalankan research. Cuma pemberatan itu tidaklah seberat sebagaimana student yang mengambil PhD fully research. Jadi sebenarnya dua-dua tu tak ada perbezaan pun dari segi qualification. Dua-dua sama, dua-dua yang boleh membentuk kita, memberi ilmu yang baru kepada kita. Dua-dua tu sama saja, tak ada perbezaan pun. Okay, kita ada satu soalan ni. Hi Dr. Muhaimin, may I know what keeps you motivated to finish your PhD journey despite all your challenges? Okay, alright. So, okay, I beritahu je lah. But you guys kena open-minded, okay? Kalau I nak jawab soalan ni, kena open-minded. No judging, Okay, so, in my context, okay? See, nampak tak jawapan I? In my context, okay? It's because of the money. Jawapan tu. I must be PhD honest student. with that. Yeah, because the thing is, I'm paying the study on my own. And I think most of you realize that UM is one of the highest education fee in Malaysia, I think. And I have to cut a lot of my salary from my monthly salary, right? So I have to cut a lot for UM to pay the fee, to pay for the workshops, to pay for the books, the articles, to pay for everything, because you need to prepare the money for everything now that you are doing on your own. Okay, this everything including when the time you need to go and collect your pilot study and you need to go to collect your data. Okay, but back then I was only allowed to go to one state only, which I went to
to Johor to collect all the data from all over Johor, because at that time it was during our MCO, so I was not allowed to go to travel from one state to another state. But even that, it costing me a lot of money actually. But looking back at it, right, honestly, every cent that I have spent for this study is worth it. Seriously, it's worth it. And why is that motivating me? Because I always cakap macam ni dekat diri I. Ming, kau kena buat cepat-cepat. Kalau kau lambat, kau kena extend semester. Kalau kau extend semester, kau kena bayar lagi, Ming. Sebanyak lagi duit. Itu I selalu monolog pada diri lah. So bila I mengantuk ke apa, mesti I akan tulis, Ming, kalau kau extend semester 1,800 kau kena standby, Ming. Kau dah miskin sekarang, Ming. Kau kena ni habiskan cepat-cepat. Macam tu lah. Itu I in my context. But you know, we all have a different kind of financial background, right? We are coming from different kind of backgrounds from our family and everything. So we need to really determine what is going to motivate us, what is going to push us to go further until finally we manage to finish it. But money is not the only thing lah. Okay. Other than that is because, yeah, I must admit, okay, being a PhD part-time student is very tiring. It's very tiring. Right after I finish my PhD, right, I really sleep a lot. I really sleep a lot. Orang kata apa? Kodor tidur balik. I memang tidur yang sangat nyenyak. 2 minggu, 3 minggu macam tu. I memang tidur because during my PhD journey, I personally could not sleep. Believe me. Even at night, my mind keeps wake me up with a lot of the sentence, a lot of the articles, and sometimes that's where the items comes. Right? Bila you nak tidur je, letak je kepala atas bantal, you pun terfikirlah ayat-ayat apa semua tu kan, tiba-tiba lah boleh juga macam ni. Dah sudah. Pukul 2 pagi ni. Kalau you tak bangun, you hilang idea. So baik you bangun, you tulis. Bila you start menulis, you akan extend. So I had a sleep deprivation, honestly. Itu I tak tipu. And I asked a lot of my friends, they also having and experience the same thing. But then it will get better as soon as we are clear with what we are going to do with our research eventually. It will get better. Trust me. Itu tentang kerjaya. Kerjaya selepas ada satu dia doctorate. tanya, dia kata, may I know what keeps you motivated to finish your PhD journey despite all your challenges? Yang ni satu, ada satu lagi. Rasa Dr. Dia Zalina jawab. mungkin boleh jawab ke Dr. selain Zalina? kerjaya setelah tamat PhD Oh, ni memandangkan Safwan, doktor my tidak best bonding. friend. Thank you, Safwan. Ni dia kata memandangkan doktor tidak bonding dengan KPM, so what is your plan for kerjaya setelah tamat PhD? Kita boleh buat Okay. IPG. I tak dapat pergi lagi ke tempat-tempat macam tu sebab I sebenarnya masih lagi DG41. So sebenarnya I dah dapat beberapa personal invitation daripada bahagian-bahagian KPM. Namun begitu, I tidak dapat pergi ke tempat-tempat berkenaan disebabkan I masih lagi DG41. So untuk buat masa sekarang ni, saya akan terus berada di sekolah. Namun begitu, pada masa yang sama, saya cuba akan melebarkan sayap pendidikan saya ke peringkat maybe di university, mana-mana public university ataupun private universities, to extend more my knowledge, to give more for the nation and to provide more for the betterment of our community, especially in Islamic communities. InsyaAllah. Muhaimin nak tambah sikit yang macam Muhaimin tu, Dr. Muhaimin kata, Dr. Muhaimin DG41. Ini yang berlaku masa saya di masa master untuk menjawab soalan tadi. Betul. Kalau you sambung belajar and then you dapat master ke or doctorate dalam masa-masa you DG41, so you tak boleh gimana pun you kena stay kat sekolah dululah sebab untuk you nak masuk IPG or you nak masuk ke jabatan apa you mesti DG44 dulu.
Jadi DG44 tu sesuai lah kita ada rank kan, kita ada, kalau kita baca DG41 apa, DG44 apa, DG48 apa, kita back balik kat KPM ada dia punya tu. Jadi untuk DG44 tu kalau you memang dah dapat doktor pun tapi you 41, you stay dulu. Okay, macam Dr. Ming kata tadi, dia cari cara lain lagi. Okay, jadi don't worry, belajar je dulu, bukan title yang kita minta. Betul tak doktor? Betul. Sebenarnya kan, honestly, this is speaking the truth from my side, okay? I feel so responsible for having that title, honestly. And when you are responsible for that title, you are really being watched like a hawk actually by the people around you, even by your own actually. I've always looking out for myself because I cakap apa? Dah ada title ni, kita kena macam ni, kita kena macam ni, kita kena macam ni. Not because I have to change because of the society ke apa, but because of the title itself is gonna bring something or responsibility, the other responsibility for our own commitment. And we really have to commit with the title that we own. If not, benda tu akan wasted macam tu saja. So dapat title ni, happy to happy. Tapi It's a at the same time, bonus. dia macam It's a bonus kan you dapat doktor tu. Bonus, tapi is a responsibility yang you kena bear. It's really something that you really sesuai need to dengan you do. punya dapat tu. Yes, you have to be really careful with the title that you have. Kalau you rasa benda tu macam nak bermegah-megah ke apa, maybe you akan rasa benda tu like 1-2 bulan. But after that, you need to ask, what are you going to do with that title? You need to ask that. How can you leverage that title for the betterment of our nation, of our communities? What can you do? What can you provide? So for me, thank you Teacher Ika for inviting me for this sharing session. So this is what I can do for now. And right now I've been doing a lot of collaboration with other universities as well, and also other industries. We are right now trying to produce a big project, and then we'll propose this project to get a grant or something like that. So that is what we are doing right now. Is the title, it's a bonus, but it's what you are going to do with it for the betterment of our nation. Remember that. All right, thank you. Dr. Mohamed, I choose you because I rasa memang you layak untuk, kerana di sini cikgu-cikgu kadang-kadang bila fikir nak sambung belajar tu kita macam mesti nak kena sambung, kena ambil HLP. Okay, mesti. Tak semestinya. Kalau kita tak dapat, tak lulus, banyak sekarang ni kita terpaksa bersaing dengan beribu permintaan kan. Jadi jika tak dapat untuk HLP tu, kalau kita ada duit lebih atau kita ada kelebihan itu, kita sambung dulu. Kan, betul tak doktor? So I pilih you because you memang dah lah sambung belajar, lepas tu duit sendiri lagi, muda lagi. Jadi supaya ada alternatif. Bila yang melihat ni, satu macam saya diberi peluang mendapat HLP, hadiah latihan persekutuan, dan juga Dr. Mohamed yang belajar sendiri. Dua-dua boleh. Dua-dua boleh capai. Tak semestinya cikgu tak boleh sambung. Kan? Jadi ada alternatif. Tak dapat HLP, ada cara lain. Terima kasih, itu saja. Terima kasih yang tidak terhingga buat Cikgu Ika dan juga Dr. Ahmad Muhaimin kerana sudi bersama kami di CDL Hands-on Online Session atas perkongsian yang I would say full of vibes pada petang ini. So I would like to wish all the best to Cikgu Ika, Dr. Ahmad Muhaimin and all of us for our lifelong learning journey. So go with the progress and be perseverance as mentioned by Dr. Muhaimin just now. Dan untuk pengetahuan semua, sesi pada hari Jumaat pada minggu hadapan, iaitu pada minggu hadapan, kita akan bersama dengan cikgu. Boleh admin sharekan slides-nya? Minggu hadapan kita akan bersama dengan cikgu, tak berapa nampak ni nama itu semua. Boleh besarkan sedikit tak? Okey. Dengan Cikgu Maisara binti Mursyid. Okey, pada minggu hadapan 17 hari bulan November 2023 dengan tajuknya tajuk yang atas tu tak berapa kelihatan. Boleh turunkan sedikit slides-nya? Ya, membina montaj ringkas menggunakan
filmora dan poster menarik dengan poster wall. Okey. Jadi dijemput semua untuk hadir pada perkongsian minggu hadapan. Okey, dan juga mohon admin untuk sharekan link kehadiran ya. Dan sebelum kita mengakhiri sesi pada petang ini, jom kita sama-sama bergambar dahulu. Okey, diharap semua dapat membuka lens kamera masing-masing. Okey, dan Saya harap nampak Cikgu Sarima okey, ya. nak Okey, balik semua buka lens kampung. kamera so that kita boleh bergambar bersama pada petang ini. Okey, kita ada 3 pages ya. Ramai lagi yang belum buka kamera tu. So, boleh buka kamera. Okey, untuk page yang pertama. Okey, jadi setakat ini saja untuk perkongsian kita pada petang ini. Sekali lagi saya mengucapkan terima kasih kepada Cikgu Ika dan juga Dr. Ahmad Muhaimin dan berjumpa lagi kita pada minggu hadapan bersama Cikgu Maisarah. Terima kasih semua. Assalamualaikum. And have a happy holiday, happy Deepavali. Happy Bye-bye. Deepavali. Happy Bye. Deepavali to everyone too.